Selamat kembali kepada bahagian 2 dalam topik Jom Galakkan Anak Meminta. Nama saya Yong Eni dan saya adalah Speech Therapist di Pusat Genius Kurnia. Dalam bahagian ini, saya akan membincangkan tentang apakah tanda-tanda kesukaran meminta dalam kanak-kanak autisme. Kanak-kanak yang mengikuti perkembangan biasa akan lebih banyak bercakap atau menggunakan perkataan untuk meminta selepas umur 2 tahun. Tetapi, kanak-kanak yang ada autisme kurang bercakap atau menggunakan perkataan untuk meminta. Ramai ibu bapa yang memberitahu bahawa anak mereka kerap menggunakan cara berikut untuk mendapatkan barang. Antaranya ialah ambil sendiri, di mana kanak-kanak akan panjat untuk cuba dapatkan barang. Atau mereka boleh ambil barang dan bagi kepada ibu bapa. Contohnya, mungkin mereka akan ambil botol susu dan bagi kepada ibu bapa untuk meminta susu. Ada juga yang akan tarik tangan ibu bapa dan hulurkan tangan ibu bapa itu sendiri ke arah barang, menunjukkan yang mereka nak barang tersebut. Ada kanak-kanak yang boleh tunjuk sendiri. Ada juga kanak-kanak yang akan menangis secara tiba-tiba. Dan juga ada sesetengah daripada mereka akan kelihatan resah di mana ibu bapa teka anak mereka mungkin nakkan sesuatu. Saya ingin bertanya satu soalan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Adakah anda rasa penyataan ini benar atau palsu? Kanak-kanak yang boleh bertutur tidak mempunyai masalah meminta. Untuk mendapatkan jawapan kepada soalan tadi, kita akan tengok satu senarai penyataan dahulu. Tandakan tik jika anak anda mempunyai ciri-ciri berikut. Suka meniru perkataan yang diajar semasa meminta. Kanak-kanak mungkin akan jadi marah bila diminta untuk mengulang perkataan. Hanya meniru apabila diajar tetapi tidak menggunakan perkataan secara spontan untuk meminta. Kanak-kanak ini mungkin menunjukkan ciri-ciri ekolalia di mana dia hanya boleh meniru tetapi tidak tahu penggunaan perkataan dalam kehidupan seharian. Mengulangi perkataan yang lepas atau yang sama untuk barang yang berlainan. Contohnya, kanak-kanak mungkin telah diajar untuk menyebut bola apabila meminta bola. Tetapi dia akan mengulangi perkataan bola untuk meminta kereta, robot dan lain-lain dan susah untuk dia tukar perkataan itu walaupun diajar dengan perkataan yang lain. Hanya bertutur apabila diberi cue seperti berikut. Ibu bapa perlu sebut saya nak dahulu sebelum kanak-kanak boleh menyambung ayat dan beritahu apa yang mereka nak. Ibu bapa perlu tanya nak apa dahulu sebelum kanak-kanak boleh menjawab dengan memberitahu apa yang dia nak. Atau ibu bapa perlu sebut cakap dulu baru kanak-kanak boleh beritahu apa yang dia nak. Tanpa cue-cue seperti ini, kanak-kanak jarang menggunakan perkataan untuk meminta dan akan terus untuk menggunakan cara lain seperti tarik tangan atau bagi barang kepada ibu bapa untuk mendapatkan barang yang dia nak tu. Boleh meminta dengan bertutur daripada orang tertentu sahaja. Contohnya, dia mungkin boleh menggunakan perkataan dengan ibu tetapi dengan bapa dia, dia akan cuba untuk tarik tangan atau bagi barang atau cuba ambil sendiri untuk mendapatkan barang tersebut. Kanak-kanak mungkin mempunyai banyak kosakata yang berkaitan dan boleh menamakan barang atau gambar yang ditunjuk. Tetapi, mereka masih kerap menggunakan cara berikut untuk mendapatkan barang yang mereka nak. Seperti ambil sendiri, bagi barang kepada ibu bapa, tarik tangan, tunjuk menangis dan kelihatan resah. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada tanda tik pada mana-mana penyataan yang telah dibincangkan tadi, anak anda masih perlukan sokongan dan bimbingan dalam pembelajaran meminta walaupun dia boleh bertutur. Kami telah selesai membincangkan tentang tanda-tanda kesukaran kemahiran meminta dalam kanak-kanak autisme. Saya akan berkongsi tentang strategi menggalakkan anak anda meminta di rumah dalam bahagian 3 topik ini. Jumpa lagi!